Okey kelas, assalamualaikum semua. Dengar tak suara saya? Jelas tak? Tak jelas ni. Jelas, madam. Jelas, madam. Okey. Can okey. So I need someone to restart the class please. Recite the doa to start the class. Saya, madam. Okay, thank you. Saya tu siapa? Tak nampak ni keluar. Kairul. Okay, thank you, Kairul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alayna hikmataka wa ansur alayna min qasaili rahmatika ya arhamar rahimin. Ansur li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Dah minum. Okay, terima kasih Carol. Kejap ada orang nak masuk kelas juga ni. Tak, tapi Harun, tak nak. Okay. Okay, class, before we start the class, ada yang tak lepas lagi untuk Microsoft Project. Sebenarnya kalau ikutkan, assignment dia simple saja. But again, the problem is with the software. Especially sebab sebelum saya suruh install tu, kebanyakannya dah pakai version Windows 10. So kalau Windows 10 tu, you punya, kita panggil, dia punya bit tu, dia punya bit version tu adalah 64. Okay, so kalau pakai Microsoft Project 2016, yang tu 32 bit. So yang tu yang jadi kenapa awak install Clash tu. Okay, so especially kalau those yang pakai laptop lama, version 2013 tu semua tu memang tak compatible dengan 2019. Okay, dan juga 2016. Okay, so boleh tak saya tahu setakat ni ramai mana yang ada pakai Microsoft Project 2019? Sekejap, ada kat gangguan ni. Sekejap ada makhluk kecil ni. Harun, kanan macam ni. Okay. Kelas majority 2019. Kelas, are you there? Ah, okay, Bakis. Saya nak tahu, angkat tangan tak apa dah. Okay. Ramai 2019, okay. Sebab saya kena tahu ni, sebab sangat beza kalau ikutkan basic dia sama tapi dari segi complicated adalah 2019. So siapa yang ada install 2016 sebenarnya lebih mudah sebenarnya. Okay, sebab saya dah tengok dua-dua version. Okay. Okay, yang tu yang 2019. Ya Allah, budak ni kejap. Harun, mama gelas tengok tu. Tak nak lah. Tak nak lah, aku semeja. Duduk sana. Okay. So, 2016, berapa orang? Ada juga 2016. Okay. Sebab kalau you install, you tak boleh install dua-dua 2016 dan juga 2019. Okay, sebab dia akan clash version. Okay, kalau 2019, rasanya most of the student you are installing Microsoft Office from the account UiTM, right? Okay, ada yang dah ada already dalam laptop. So, bila berpakai version yang berbeza tu yang jadi masalah, clash lah, apa macam-macam masalah. Dan ada juga student, bila you install Microsoft Project, dia suruh awak uninstall apa Microsoft Word, you pun uninstall juga. Dan tu pun masalah juga tu. Okay, so sebenarnya assignment dia sikit je, tapi masalah sekarang dekat kita punya software. Dan juga I think we are going to have the same problem bila kita nak pakai Microsoft Access nanti. Yang tu untuk last chapter, Microsoft Database. Yang tu kita buat database. Okay, so sekarang ni dah nampak dah masalah pada Microsoft Project. So I think we are going to have the same thing. Okay, serasanya setakat ni you admit kan, you tahu you pakai Microsoft apa, you tahulah nanti nak upload apa Microsoft Access version yang mana. Okay, so kalau ikutkan 2016 lebih mudah dari 2019.
Okay, again I repeat, 2016 lebih mudah daripada 2019. However, I have both version from different laptops, okay? And then saya rasa saya kena tunjuk version 2019 sebab yang tu complicated. So kalau 2016 tak ada masalah. Benda dia hampir sama. Cuma 2019 is more complicated. So kita ajar yang lebih complicated supaya 2016 tu tak ada masalah nak follow. Okay, can we start now? Kita boleh mula sekarang kelas? Yes, madam. Okay, saya nak share screen. Tidak, Oma nak main desktop. Jadi kamu tidak nak kamu main. Okey, dah nampak ke saya punya screen sekarang? Kelas? Dah, madam. Dah, madam. Okey, sekarang saya... Okey, saya punya projek ni adalah version 2019. Okey, so now, jap saya buka satu lagi. My laptop satu lagi. Okey. So, actually, both project, either 2016 and 2019, they have the same basic. Okay, but again, 2019 project professional is much more complicated, more advanced, and then ada banyak additional features. Okay, but for your individual assignment, actually it's very simple, sangat mudah. So, untuk hari ini, saya akan buat hands-on dan juga pada masa yang sama, saya akan bagi latihan kita buat dalam kelas. Okay, dan untuk esok, kelas tutorial, we trying to complete our individual assignment dalam kelas tutorial masing-masing. Dah buat, siap, dah hantar pada hari yang sama. Understood class so far? Yes, madam. Okay, sebab minggu depan kita akan masuk Microsoft DTP, Desktop Publishing. Yang tu tak complicated, yang tu lebih kepada more on creativity lah untuk belajar menghias. But this one, yang complicatednya adalah the software, it's not the Microsoft project. Okay. So, yang saya pakai sekarang is the interface for 2019. Ada pelajar lagi masuk ke? Tak boleh Sekejap eh. I think saya dah admit semua kan? Okay. So, let's continue. Okay, so we are going to start a new blank project. Okay, so this is interface of 2019, Microsoft Project Professional. Yang bezanya dengan 2016 adalah yang lama, 2016 dan 2013 dia ada gambar view kat sini. But this one lebih canggih, dia ada je sebenarnya view dia, nampak tak? Dia dalam bentuk macam ni. Okay, so as a start, okay, kita pergi dulu secara general. Yang ni adalah, alamak sibuknya, okay. Yang ni adalah kita punya interface for your Gantt chart. No, okay. Aduh, ada juga gangguan. Okay, so kejap eh kelas. Kejap eh. Macam ni lah bila di rumah. Aduh lah terlepas orang ni. Kejap. Okay. Okay, sorry kelas. Okay, masih nampak interface saya? Okay. So, hari ni we are more to the hands-on, okay. Saya nak tunjuk ni sesuatu. Okay, yang ni task name. Kejap eh. Nampak ke semua Microsoft Project 2019 saya? Nampak, madam. Okay. Nampak, so, yang ni yes, this one kita panggil dia entry table. Okay, ni task name. Apa task yang kita nak buat? If for example, if you have 5 tasks, so 5 tasks kita akan tulis kat sini. Duration adalah masa. Contoh task pertama, masa dia adalah 5 hari. Kita tulis 5 hari. Start dia adalah bila tarikh kita nak mulakan. So usually for your individual assignment, kita akan bagi specific date.
bila start, bila tamat. Okay. So, this is again what we call entry table. Yang tepi ni, jadilah kita panggil table Gantt chart. Jadilah kita panggil table Gantt chart. Tu kenapa saya dengar suara saya balik tu. Okay, kelas nampak tak yang kelabu ni? Can you see this grey one? Okay, yang warna purple ni maksud dia adalah hari orang tidak bekerja, non-working days. So, people we are going to start working at Monday to Friday. Okay, yang ni kita panggil calendar. So, anda kata you berada di Terengganu, you nak ubah ni, kita boleh ubah dekat calendar. But again, for standardize, untuk standardizekan satu kelas, I want you to use the the same calendar, iaitu Sabtu dan Ahad adalah non-working. Okay, non-working working day. Okay, so kalau kita akan mula start, for example, kelas kita start kerja untuk siapkan task yang pertama adalah selama 7 hari. So kat sini 1, 2, 3, 4, 5, dia takkan kira Sabtu Ahad. Dia akan sambung dekat Isnin dan Selasa. Okay, jadi that's why tarikh tu kena buat betul juga. Okay, so dekat sini memang tak nampak macam mana dia punya tu. So, kejap. Aduhlah anak saya ni. Okay, dah. Okay, so saya nak tunjuk macam mana kita nak buat. Kita buat latihan sambil hands on dulu. Okay, saya buka satu. Yang ni adalah, bila ni saya buat ni? Tahun 2014. Okay. Okay, ini kita ambil example kelas. Okay, so for this one, ni adalah contoh how your individual assignment will look like. So selalunya kita akan bagi project deadline, bila deadline project tu, apa main task dia, people and skill required. Siapa yang kena buat kerja tu, or who are, what type of skill required. But untuk awak, version awak, kita buat the simple as possible. Okay, yang ni yang exercise saya yang lama. Okay, so dekat sini, kalau you nampak, kita ada 1, 2, 3, 4. Kita ada, we have 4 main task. Yang bulat ni adalah subtask. Okay, anak di bawah planning. Okay, so saya ambil ini sebagai contoh Okay. Okay. So dekat sini kita pergi dekat Microsoft Project supaya you dapat gambaran. Okay, task yang pertama yang kita ada adalah planning. Okay, sorry. Okay, so sebelum kita, okay. Kalau 2016, kita boleh letak kat sini dan kita boleh add subtask. But untuk 2019, konsep dia lain sikit. Okay, so nampak kat sini kita tengok yang ni, this is the main task. Okay, planning is the main task. Set up committee, participant, budget, venue ni adalah subtask. So, I'm going to copy back this one. Kecil kan sekarang. Oops. Show me just by side. Supaya you boleh nampak kat sini. Saya pun nak type senang. Okay, so far nampak kan saya punya slide? Saya punya share. Nampak? Okay. Okay, tengok saya buat kelas. Okay. Sekarang saya type balik set up. Ni adalah subtask saya buat. Miki. Participants. Ajak. Menu and beverages. Okay. Kita buat habis dulu kejap
Okay. Hari tu kita entam jalan nanti. Okay, so nak tunjuk dulu. Okay, so. So, class, this is what we call the subtask. Okay, kalau 2016 lebih mudah. Okay, but for this one, macam mana kita nak jadikan dia? Kita pilih summary. Okay. Nampak tak? Yang ni bila kita pilih summary, so yang set set out committee ni di bawah apa? Di bawah summary task ni. Okay. So untuk summary task ni, saya nak namakan dia, oops, planning. Okay. Dekat sini nampak tak? Kita ada resources. Okay, this is what we call predecessor. Resources, okay, yang ni tak payah. Okay, yang tu kita akan go through one by one after this. Okay, oops, kenapa tak ubah nama dia? Okay, so, okay, ni yang pertama. Okay, so nampak yang ni adalah di bawah apa kita panggil bawah planning, task yang pertama. Okay, kita ada yang kedua. Tengok eh kelas, sebab saya rakam ni, jangan risau. Again, summary juga. Yang ni adalah Harun. Okay, booking. Okay, ni next. Okay, so planning. Contoh, kita we are trying to plan nak siapkan dalam masa mungkin 15 hari. For example, planning. Lamanya merancang. Okay, kita buat 10 hari lah konon. Okay. So, nampak this is summary task. Summary task. Okay, bawah planning. Okay, dekat sini, again, I repeat. I'm going to delete this one. Sebab ni tak ada. Okay. Yang ni pun tak ada. Delete saja, right click. Okay. Yang kosong-kosong tu kita delete kan. Tadi saya jarakkan sebab nak tinggalkan. Okay, untuk task mode, dia ada ignorekan this one. Sebab kalau yang lama tak ada. Okay. So, again, we have four main tasks. Again, I repeat. Planning, booking, rehearsal and also the dinner itself. The dinner tu kita akan letak milestone. Okay. Alamak. Harun keluar. Okay. Alamak, gangguan betul hari ni. Okay. And then, for planning, we have subtask. Subtask maksud dia apa yang dalam planning tu yang kena-kena buat. Okay, contoh nak set up committee. Mungkin ambil masa 3 hari. Okay, tengok apa yang jadi. Okay, nampak eh? Dan juga participant nak cari orang yang datang. Mungkin 3 hari juga ataupun mungkin 2 hari. Okay. And then, budget mungkin ambil masa sama juga 3 hari. Dan venue, pemilihan venue mungkin ambil masa 2 hari. Okay. So yang ni, ingat tak nota saya yang lepas? FS, finish to start, start to finish ataupun start to start. Okay. Contoh, bila dah set up committee, baru boleh cari participant. Okay. Nampak kat sini kelas? Okay. Ni kita panggil finish to start. Bila dah set up committee 3 hari, okay, baru kita cari participant. Okay. Participant dan budget, kita nak dia gerak serentak. Okay. Ni nampak macam mana, nampak tak dia nampak ada bentuk error 4 ni. So yang ni adalah kita panggil what we call kita punya apa, kita punya job tu lah, maksudnya FS, SS, bila nak kita nak start subtask tu. Okay, so itu anak panah dia. Okay, so nampak yang job yang ni, bila dah siap set up committee, baru kita buat, baru kita cari participant. Okay, so participant ni sepatutnya, saya nak letak kat sini sebenarnya. Okay, okay. Kejap eh, saya nak clearkan dia punya apa, task ni. Ya Allah, nangis pula anak saya tu. Harun. Okay, so 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, cukup 10 hari. Tapi tak cukup ni. Dia akan sampai, nampak summary task. Okay, summary task kita sampai sini. Ya Allah, anak saya nangis. Kejap eh, kelas. Aduh lah. Okay, madam.
Okay, kelas. Aduh, terpaksa macam ni. Okay. Oh, okay. Saya tertinggal satu lagi. Iaitu food and beverages. We are going to take five days. Okay. So, cukup 10 hari. Okay. Cukup 10 hari, betul tak? 5, 6, 7. Okay. Can you see yang atas ni, kelas? Yang atas ni kita panggil summary task. So, the main task, which is the planning, we need to complete within 10 days. Okay, so 5 hari, Sabtu Ahad tak kira, so 5 hari lagi. So hampir kat sini. So yang ni kita complete eh. Yang ni finish to start. Okay, yang ni sebenarnya anak panah dia. Saya nak tukar sebenarnya. Kejap eh. Pakai mouse supaya pula. Okay, yang untuk venue, venue dah siap baru kita pilih yang last kali, food beverages. Okay. Okay, yang ni dah siap yang pertama. So nanti untuk awak punya job, you kena buat macam ni juga. Okay, contoh set up committee. Okay, dekat sini can you see resources? Okay, resource name. Siapa yang nak kena set up? Contoh kita ambil nama Bilal. Okay. Oh, kita kena setting dulu. Okay, sorry kelas. Before you do that one, you kena isi dulu dekat, kejap eh. Sebab dia tak sama dengan ni. Dekat resources. Okay. Dia tak sama. Madam termute. Mute, madam. Tadi dengar tak saya explain? Tak, ulang balik. Tak dengar? Okay. Okay, yang last tadi saya tunjuk food and beverages, right? Okay, so untuk food and beverages ada masa 5 hari. Okay, so nampak tak kat sini kita punya summary task for planning. We are going to take times around, duration around 10 days. Okay, so 10 days kalau kat sini, kalau ikut dekat sini ada 12 hari. Why? Because it included Sunday and Saturday and Sunday. Tapi Saturday and Sunday is not working day. Okay, sebab tu kita siap kat sini kalau ikutkan. We are going to complete on 28 May. Kita start 17. Kalau ikut 10 hari mesti habis 27 kan? Kalau start 10 hari mesti habis 16 hari, 26. Okay, sepatutnya. Tapi sebab Sabtu Ahad. Okay, so yang last kali nampak ni? Okay, yang kita panggil FS. Finish to start. Jangan risau. Saya takkan suruh buat yang susah, start to start tu. Biasanya kita akan bagi, selalunya kita akan bagi student biar buat finish to start. Ni kita panggil finish to start. So nampak eh, dia punya ni? Semua kerja-kerja ni complete dalam masa 10 hari. Okay, this is the first one. Okay. Tadi saya nak tunjuk, kita nak assign people. Kan dekat sini ada producer. Okay, yang sekarang producer dia adalah finish to start. Nampak? Okay, finish to start ni. Yang ni kita panggil producer. Okay, yang ni yang saya kata tadi, what happened? Saya salah tarik tadi, okay. Kita tengok producer dia. Dia tak keluar yang ni kan. Sekejap. Yang ni ke yang salah tarik tadi? Aduh, beratlah. Kejap. Aduh. Okay. Okay. Nampak tak yang dekat sini? Participant. Participant. Okay, bila set up committee, finish to start. Maksud dia bila finish, bila set up committee dah siap, baru kita boleh siapkan participant. Okay. Tapi dekat budget, can you see budget? Bila bajet dah siap, baru boleh cari participant. Itu yang saya salah tarik tadi. Nampak ni? Okay, masa dia bajet dah siap, pada masa yang sama participant pun boleh cari. Okay, ini yang kita nak tahu setiap detail ni. Senang je, awak tekan je satu ni. Okay, kat sini kita tahu predecessor, finish to start ke apa-apa. Okay, for this one kita tak ada. Kita start yang, sorry, saya tunjuk yang nombor 2 lah, participant. Okay, kat sini kita tahu predecessor dia adalah finish to start. Maksud dia, in other word, when you have completed set up committee, you are going to start the participant. Sebab sekarang ni kita tengok task participant. Nak siapkan dalam masa 2 hari. Resources.
Okay, yang ni yang saya kata resources tadi kan. Siapa resources? Kita kena isi dulu siapa resource-resource yang kita nak. Okay, for example last assignment saya ingat saya pernah bagi student, kita bagi nama kita bagi nama pelajar lah, and then kita boleh pilih lah siapa yang assign for that task. Okay, so you need to assign first untuk resources. Okay, sebelum I go to that one, sebab interface dia agak berbeza. Okay, yang ni kita boleh pilih colour sebenarnya. You nak macam mana corak-corak, sebab nanti for your assignment, you kena print dan hantar kepada saya yang ni dan juga yang ni. Dua interface ni. Okay, so kita boleh pilih je mana yang you berkenan. Kalau ni nampak kontradik sikit kan. So yang canggihnya yang ni, dia ada siap-siap warna. Okay, saya tak pasti 2016 ada colour ke tak. Rasanya macam masa tu tak ada colour lagi. Okay. So, yang tu baru task yang pertama. Okay, sekarang kita go one by one. Ni kita panggil tab. Bising juga benda ni. Okay, so kita pergi task yang, tab yang pertama, task. Okay, ni adalah task. Everything berkait dengan task. Okay, so nampak task, recurring task ni maksud dia task yang berulang-ulang kali kita buat. Okay, summary task yang tadi yang saya tunjuk, yang panjang ni. Okay, ini kita panggil summary task. Okay. And then milestone, nanti dekat dinner MPG ni baru saya tunjuk macam mana nak buat milestone. Okay, now resource. Kita nak assign resource tadi kan, tak ada nama. So we assign resource. Okay, dekat projek ni, yang ni lah kita bagi nama. Okay, contoh saya ambil nama Bilal. Kita ambil orang baca doa tadi kan. Tadi Khairul baca kan. Okay, yang kedua kita letak Khairul. Sebenarnya you boleh setting detail for this one, tapi saya tak nak lah complicated macam tu. Kalau you betul-betul in that field, macam my friend memang pakai Microsoft Project, yes, kita boleh buat kat sini. Bila dia available untuk buat kerja tu, bila waktu bekerja dia, you can change that one. But as for your individual assignment, cukup buat macam tu saja. Okay? Okay, dah siap. Okay. And then, yang ni kita buat. Boleh pilih dah sebab dah ada. So untuk resources, kita dah boleh assign. Sekarang dah ada Bilal dan Khairul. So macam set up committee, saya pilih Bilal. Okay, contoh. Dah ada sini, Bilal buat. Okay, jadi next one. Untuk food and beverages, kita bagi Khairul in charge yang ni. Okay, nampak kat situ kelas? So far, are you okay? Pipi, geramnya. Nanti namakan projek ni testing. Class, so far clear setakat ni before I proceed to the second task dan juga milestone. Clear. Boleh buat medium, tak simple? Ya. Yeah. Macam mana media buat task information tu? Tekan apa? Macam mana? Apa? Task information tu, medium tekan apa? Task information? Okay. Nampak tak contoh? Okay, nampak tak saya punya cursor? Can you see ni? Cursor ni, bergerak ni. Nampak? Nampak. Tekan je kat situ dua kali. Jadi dekat sini kita ada general. Apa nama task tu adalah set up committee. Okay, saya tak tepi ni. Okay. So predecessor dia, yang ni tak ada apa-apa predecessor. Okay, saya tak buat yang ni lah, saya buat yang ni. Okay, participant, double click sahaja and then you are going to go to the task information. So for this one, nama task dia adalah participant. Predecessor dia adalah finish to start. So we are going to start participant after we have completed set up committee. Okay, and then resources. Siapa yang nak siapkan resources ni? Yang ni yang kita boleh pilih ni. So before you have this one, kita kena assign dulu resources yang saya tunjuk tadi. Yang lain tak payah, yang lain jangan sentuh. Yang lain advance sangat. Okay. So how you're going to assign this person adalah dekat sini. Dekat, bukan task eh. Dekat resource punya tab. Assign resource. Okay. Saya menjawab tak soalan awak tadi kat, siapa tanya tadi? Am I answering? Untuk planning tu? Macam mana buat macam ni? Saya terlepas tadi. Yang summary tu? Ya. Yang summary task ni? Yes. Awak terlepas. Okay. So
So saya delete dulu macam ni supaya. Oh. Alamak, tak boleh delete ni. Okey. Saya kena tambah satu lagi kejap eh. Macam mana nak buat summary task? Okey. Sekejap eh, saya delete ni dulu. Nanti Harun. Adulah. Silap je kat rumah. Okey. Okey, untuk summary task, contohlah saya bagi contoh planning, booking lagi apa lagi? Planning, booking, what related to the planning, booking? Maybe about confirmation lah. Okay. Confirmation about the budget. Okay, confirmation about the venue. Contoh. Okay. Sorry. Budget lagi apa lagi? Food. Okay. Macam mana nak jadikan dia subtask? Okay, kalau guna Microsoft Project 2016 senang. Kita boleh buat macam tu. Tapi untuk 2019 dia lain sikit. Okay. So dekat sini you highlight contoh tiga ni. Tiga ni adalah subtask kepada kita pilih task. And then you choose summary. Nampak? Summary. Maksud dia yang tiga ni adalah subtask kepada task utama. Okay. So dekat sini, dekat sini kita tulis nama summary task kita adalah confirmation. Okay. So I'm going to delete this one, ada lopong. Okay. Nampak? Cuma kita tak nampak lagi sebab kita tak buka lagi dia punya berapa hari-berapa hari. Okay. Nampak tak saya buat macam ni tadi? Am I answering your question? Yes, madam. Okay. Jadi nanti kita tak nampak lagi yang panjang ni macam yang kat atas ni sebab kita tak buka lagi. Okay, so sekarang booking. Berapa lama masa kita nak ambil booking? Contoh, I'm going to give around maybe 14 hari for example. Okay. Okay, so ni nampak? Ni adalah summary task. So summary task which is the main task dia adalah booking. So subtask dia adalah venue booking, food beverages, PA system, door gift must complete within 14 days. Okay, contoh kat sini. Venue biasanya 2 hari je. Food beverages mungkin ambil masa 5 hari, 6 hari lah. Okay, PA system mungkin juga 6 hari. Okay, door gift ambil masa lama juga. Mungkin 4 hari. Okay. So so sekarang ni venue yang macam mana kita nak buat project apa link. Okay, nampak eh? Can you see this one? Nampak tak ada gambar macam triangle dan juga nak panah atas bawah kiri kanan tu. Can you see that one? Nampak, yes. Kita tarik sahaja kepada yang ni. So itu maksud dia bila dah siap venue, baru siap food and beverages. Okay, nampak tak food and beverages lama sangat masa dia? Okay. Beverages 3 hari. Okay. PA system tak ada masalah. Kita nak biarkan je macam ni. Okay. Tapi bila siap PA system, baru kita nak pergi kepada door gift. So kita tariklah PA system kepada door gift. Okay. Tetap complete dalam masa. Dua-dua akan siap dalam masa sekarang ni 3 bulan 6. Okay, so saya kena tambahkan masa biar make sure tarikh dia ni. Okay, kita pilih food beverages siap selepas ni. Okay, dah terlebih had dah ni hari. Sekejap saya kurangkan hari. PA system mungkin 3 hari. Door gift mungkin 2 hari. Okay. Apa yang lama sangat masa ni ya? Sekejap. 3. Okay. Kerana Sabtu dan Ahad. Okay. Nampak tak sini? Masa dia 14 hari. So tak ada masalah ni. Buatlah lama mana pun. Okay. Tak habis pun lagi.
tak sampai pun. Venue kita ambil tambah. So selalunya yang ni, ni saya tunjuk contoh yang kelas. Tapi biasanya saya akan bagi siap-siap beberapa hari tu supaya senang untuk awak buat. Okay. So tak payah risau apa tentang ni. Okay. Contoh. Yang ni kita nak tengok apa predecessor dia. Kita boleh tengok kat sini. Finish to start. Nampak? Okay. So maksud dia lepas PA system siap, baru kita buat food and beverages. Itu maksud dia finish to start. Okay. So masa dia 6 hari. So I think I'm going to complete this one 3 hari. Okay. Tak capai pun. Okay, nampak tak ni? Kita kena siap 6 hari bulan 14 hari. I think I'm going to make it sikit lagi. Okay, 10 hari. Okay. Ha, okay. Dah. Semua dah siap pada mandi 17, 26 hari bulan 5. Okay. Okay. So dah siap kita punya task kedua. Okay. Yang ni kita highlightkan dia. Contoh sorry. Sekejap. Format. Kalau yang ni kita rasa nak tukar colour tak boleh. Dia akan standardize semua colour. Okay, kalau rasa macam yang ni nak buat warna lain, tak, tak jadi. Okay, so task yang ketiga, confirmation. Berapa lama summary task ni nak? Mungkin confirmation masa 5 hari je kot. Okay, so food and beverage sehari, budget 2 hari. Okay, venue pun 2 hari. Okay, so kita buat link. Dah settle food, kita pergi kepada budget. Dah settle, kita pergi pada budget and then dah settle budget, pergi pada venue. Okay, cukup 5 hari. Okay, and then rehearsal. Maybe rehearsal you're going to take 2 days. Okay, nampak ni rehearsal. Dekat rehearsal, kita panggil stand alone sebab dia tak ada what we call dia tak ada bawah summary task. Yang lain ni nampak tak? Kalau ada yang panjang ni, kita panggil summary task. Main task. Yang ni adalah subtask. Okay, so kalau ikut kat sini, main task yang awak ada, you have main task planning, booking, confirmation, rehearsal and dinner. Okay, yang tu main task utama. Yang lain tu semua anak di bawah masing-masing. Okay, so rehearsal, you're going to take 2 days. And then dinner is the day of your event. Okay, yang ni lah yang kita nak add milestone. Okay, Max, sekejap. Pergi kepada task. Okay. So, milestone, milestone ni lah maksud dia dinner awak. Dinner MPG. MPG satu hari. Kita panggil majlis pergraduan. Okay. So, I'm going to delete this one. Okay. Ni adalah milestone. Milestone kita selalunya selepas apa tarikh ni. Okay, milestone, ingat rehearsal, kita akan buat rehearsal lepas last tarikh. Nampak confirmation settle 21. So kita akan mulakan rehearsal kita pada 21 hari bulan berapa tu? 22 hari bulan 5. Okay, nampak tak kat sini? Okay, so wedding kita mestilah pada tarikh 22-24, mestilah tarikh 25. Okay. This is the milestone. Okay. Cuma milestone saya kenapa tak jadi milestone ni? Okay. It's supposed to be milestone sebenarnya. Ni. Milestone ni, okay. Kena 25 hari bulan. Okay. Dah jadi dah milestone saya. Saya delete. Yang bagus yang ni delete je. Okay. So milestone. Boleh buat kepada milestone tak link? Boleh? Okay. Tapi tak jadi sebab ni milestone. Okay. Nampak? Kat sini. Milestone ni kita nak namakan dia. Tadi rasanya bila saya tukar nama yang apa dia tak jadi tu kan. Okay. Tak payah buat berapa hari kosongkan saja. Terus tulis tarikh dia pada 15/5. Okay, nampak? Ni adalah milestone event kita. So, basically
For your individual assignment, saya akan bagi tahu ada berapa task dan dalam task tu ada berapa subtask, and then siapa yang handle setiap task tu, and then predecessor dia sama ada finish to start, start to finish, okay, dan juga milestone, bila event kita. So yang ni basically what we call the Gantt chart. Okay, clear class? Cuma saya pun perasan ada satu benda tak kena kat sini. Sebenarnya tarikh kita start ni, dekat sini kita habis 1995, right? Okay, cuba kelas tengok balik eh. Saya tak perasan satu benda. 28 hari bulan 5 kita habis planning. So sepatutnya booking ni kita kena start 28 hari bulan 5. Okay. So yang lain pun sama. Akan start 28 hari bulan 5. Harun, what are you doing? Okay. Saya tak perasan yang ni tadi. Okay. 26 lagi betul tak? Okay, 7 hari bulan 6. PA system 7 hari bulan 6. Dia mesti bukan pada masa yang sama eh. Okay, dia bersambung. Okay, 8 hari bulan 6. Mana 8 bulan 6? Okay. Okay. So nampak tak? Ni bagi kita nampak. Oops. What happened? Saya tak tahu kenapa PC saya tiba-tiba jadi macam blur. Kelas saya tak tahu, laptop saya kot. Hai, kena virus ke apa ni? Okay. 8 hari, I'm going to make it as 9 days. Okay. So, yang ni pun sama, habis 9 bulan 6. Yang ni akan start 10 hari bulan 6. I'm not sure. Rasanya, you nampak ke saya punya laptop ni dia jadi macam, apa kita panggil, tak tahulah, macam freezing ke apa dah. Okay. Ha, padam terus. Yang ni pun sama, start 10 hari bulan 6. Okay, jadi memang kita kena adjust sesuatu lah tarikh dia. Biasanya saya akan bagi siap-siap tarikh tu, jangan risau. What's wrong with my laptop? Kelas, clear tak? Ke saya je perasaan laptop saya macam padam sendiri? Kelas, are you there? Yes, madam. Clear je? Sekejap eh, nak kena set up sesuatu ni. Tulis balik. 15.96. Okay. And then 15.96. Okay. Okay. So nampak kan kelas? Oh, ada tak cukup hari rupanya. Dekat confirmation rasanya. Madam. Ya? Yeah? Dekat venue tu madam letak 14.6 juga. Patutnya 15.6. Dekat venue mana tu? Yang bawah bajet. Patutlah tak jadi. Sepatutnya 15 kan? Okay. Dah. So yang ni akan jadi 17. Thank you. Saya tak perasan dah tadi. Okay. So tarikh event adalah 19. Okay. Okay. So jadilah kita punya Gantt chart.
Sebenarnya senang je benda ni. Yang complicatednya sebab satu pasal software tu lah you nak install. Yang kedua sebab yang ni adalah version 2019. Compare sebelum ni 2016 lebih mudah sebenarnya. Tapi sebenarnya it's a good for you. You belajar yang ni sebab yang ni lebih advanced. Okay. So far boleh tak kelas? Dah lari dah tarik saya ni. Boleh. Boleh buat tak rasanya? Kelas? Error tu medium. Error. Ha? Error tu medium. Error yang ada line. Okay. Medium buat macam ni. Saya tarik. Okay. Nampak tak saya letak macam ni? Tarik. Okay, contoh saya buat Ada tak yang saya tak tarik lagi?